Pengarah dan pelakon Dato' Afflin Shawky Aksan menawarkan diri untuk bertanding sebagai calon ketua cabang Setiawangsa pada pemilihan PKR 2022. Dalam satu kenyataan, Afflin Shawky menyifatkan Parlimen Setiawangsa perlu menjalani satu rejuvenasi bagi mengekalkan kemenangan yang dimenangi pada pilihan raya umum ke-14 lalu. Justeru beliau berkata, cabang Setiawangsa perlu diperkemas struktur dan gerak kerja dalam membela suara rakyat dan memantapkan tadbir urus bagi memastikan kebajikan warga parlimen itu sentiasa dijaga. Sebelum itu, jika anda masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tombol loceng supaya anda tidak terlepas dari video-video menarik selepas ini. Tambah Afflin Shawky, beliau menawarkan diri sebagai calon bersama Muhammad Faizal Ibrahim bagi calon Timbalan Ketua Cabang, Muhammad Ibrahim Hilmi Noor Mohamed bagi calon Naib Ketua Cabang bersama 15 calon ahli jawatankuasa cabang yang datang dari pelbagai latar belakang agama, kaum, pendidikan dan peringkat umur. Sehubungan itu beliau berkata, fokus utama gerak kerja pasukannya sekiranya dipilih adalah membawa budaya politik khidmat bakti agar gerak kerja cabang sentiasa mengutamakan keperluan rakyat Setiawangsa. Setiawangsa bukan sekadar tempat persinggahan politik bagi kami. Di sini rumah saya, rumah kita, bersama kita menggembleng tenaga demi Setiawangsa yang lebih makmur, katanya.